Okay, Assalamualaikum semua. Saya Jalan. Okay, hari ini saya akan tunjukkan cara penggunaan pinhole kamera recording. Okay, ini pinhole kamera recording. Mana ni dia punya main unit. Main unit dia. Dia punya lens ni lah, sangat kecil. Okay, so yang ni dia punya external. Diberi SMS battery. Dan diberi kabel juga. Kalau kau boleh plug in kat power bank ataupun power terus. Untuk lagi lebih tahan lama. Diberi juga cover lens, mana ada bentuk putar baju korang ataupun bentuk lain, korang boleh tukar. Dan untuk pinhole kamera recording ni, dia memerlukan remote. Kat sini ada 4 mode. A ni ialah mode untuk on dengan off. B ambil gambar. C untuk motion detector. Dan D untuk video sekali dengan audio. Dan juga manual lah diberi. Itu saja. Okay. Sekarang saya tunjukkan cara kita nak guna pinhole kamera ni. Okay, mana pinhole kamera untuk recording ni, dia boleh support micro SD card ni sampai 32GB. Okay, yang kat saya ni 16GB lah. Okay, mana kita boleh masuk slot dia kat sini, tepi ni. Kau masuk face up. Masuk sini dan tekan dia ada spring sampai bunyi. Ada bunyi tick sikit. Okay, so bunyi tick tu dia dah masuk rapat. So kat sini terpulang, korang nak pakai kabel pun boleh, plug in power ataupun external battery untuk mudah alih, portable. So untuk battery korang boleh plug in power macam ni. Masuk dia. Kan kat sini dia ada button on off dia. Button dia korang kena on dulu. Tengok, saya tolak kat sini. Dia dah on. So lepas on tu korang kena aktifkan pakai remote ni lah. Korang tekan button A ni. Nampak? Dia ada vibrate sikit. Merah bertukar kepada biru. Biru ni menandakan dia standby mode lah. Nah, standby mode ni korang boleh pilih lah. Kau nak aktifkan function apa. Okay, so untuk pinhole kamera ni saya tunjukkan sikit je punya cara. Cara kita nak sorokkan dia. Sebab setengah orang tak tahu nak letak kat mana. So ada banyak application sebenarnya untuk pinhole kamera ni. Boleh sorokkan dekat, contohnya dekat pas bunga pun boleh. Pas bunga sebab jangan kecil. Boleh masukkan semua unit ni. Dan korang cuma keluarkan saja pinhole kat sini. Ataupun mungkin korang boleh tepuk pun boleh. Boleh tepuk lubang dekat sini, dekat pasu ni, dan keluarkan lens je pun boleh juga. Kita pun boleh recommend korang boleh juga letak dekat kotak tisu pun boleh. Ni kotak tisu ni kita ada buat hal sikit, ada buat lubang kat sini. Mana kita boleh pasang pinhole kamera ni. Sikit. So kita pinhole kamera ni korang boleh masukkan semua dalam ni. Dan kita buat lubang. Lubang ni memang korang takkan nampak. Kita buat lubang. Korang pun boleh buat lubang juga kotak tisu korang. Dan korang boleh masukkan. Nampak ni. Ni contoh kita masukkan. Dan kita tutup. Selepas kita aktifkan tu, kita boleh tutup lah. So memang tak nampak kan. Korang boleh juga buat ni. Ataupun kita, korang boleh juga, kalau korang pandai, korang boleh modify juga. Kat jam pun boleh letak dekat jam. Ini salah satu jam yang kita dah buat. Pinhole kamera di dalam dia. Boleh tengok dekat. Ini pinhole kamera dia. So pinhole kamera ni dia sangat mudah dan praktikal. Korang boleh sorok kat mana-mana tempat yang korang rasa sesuai untuk nak rakam suspek tu lah. Okay. Banyak lagi tempat frame pun boleh sebenarnya. Okay. Itu saja. Saya akan tunjukkan pula cara kita nak aktifkan mode dia. Itu cara sorok tadi kan. So, cara nak aktif mode dia macam saya tunjuk sebelum ni. Dia ada A, B, C, D. A tu kita dah tahu dah. A ni untuk on off unit ni. B ni B ni untuk ambil gambar. Tengok saya tekan B Saya tekan B. Okay. Ni dia punya antena dia. Tekan B. Nampak? Dia merah biru. Lagi sekali. Okay, maksudnya dia dah snap dah gambar.
Okay, C pula ialah untuk motion. Bila korang aktifkan C, nampak lampu berkelip. Okay, sekarang ni dia dalam mode activation, untuk mode motion. So segala pergerakan yang ada depan dia, dia akan aktif. So kalau korang nak off mode ni, korang tekan balik button yang korang tekan. Korang tekan tadi. Sama untuk D, D full video. Korang boleh aktifkan, tekan D, nampak lampu kelip mati. So sekarang ni dia tengah record video lah. Ni video lah. Okay, saya tunjukkan sikit kita. Okay, ni full video. Okay, mana dalam mode ni. Dia sekarang tengah record ni. Dia record memang tak ada lampu lah. Dia memang static macam ni dia. So kalau korang nak biarkan dia terus record, dia akan terus record dia. Kalau korang nak off secara manual, korang tekan balik button yang korang aktifkan tadi. D ya, tadi kita aktifkan, tekan balik. Jadi korang tekan balik, akan keluar lampu biru lah, pergi balik standby mode. So itu je cara penggunaan dia. Mudah kan? Okay, saya akan tunjuk result lepas ni. Okay. Okay, sekarang ni saya nak tunjuk macam mana kita nak transfer rakaman tadi tu ke dekat laptop. Okay, mana first mesti korang kena cabut dulu bateri ni dan off unit ni. Okay, then untuk kabel yang diberi ni, kabel ni kita boleh gunakan untuk transfer data. So kabel tu biasalah cucuk dekat dia punya port kat sini. Port kabel dia cucuk masuk. Dan USB ni kita cucuk dekat kita punya laptop. Kalau korang ada OTG port pun boleh, boleh tengok dekat smartphone terus. Yang ni saya tunjuk, kita tengok dekat kita punya laptop. Okay, saya cucuk. So once cucuk, biasalah dia akan on lah. Okay, nampak dia terus detect ah. Dia tak perlukan sebarang special software pun ah. Dia plug and play saja. Okay, so okay, dia terus detect sekarang ni. Kita tengok. Okay, sekejap Okay, dekat sini. Okay, so ni dah detect dah. So dia punya file akan simpan sebab kita punya memory card dah bercampur. Dia punya file untuk pure camera recording ni simpan kat DCIMA ni ah. Sini on. Okay, so sini semua rakaman korang simpan kat sini lah. Ni contoh gambar ni, dia ambil gambar ni. Okay, untuk gambar. Alright, kita akan tunjuk. Ni contoh video video kita record tadi Sekali dengan audio lah. Sekejap tengok audio. Ya, ni rakaman saya mungkin agak gegar sikit tapi tak apa. Sekejap lagi saya tunjuk yang static ni. Dalam mode ni dia sekarang tengah rekod ni. Dia rekod memang tak ada lampu Dia memang static macam ni dia. So kalau korang nak biarkan dia terus rekod, dia akan terus rekod dia. Kalau korang nak bagi tahu resolution dia adalah 1080p Kira HD juga ni. Okey. Tak apa, saya tunjuk ni rakaman yang statik lah. Tadi mungkin gegar sikit Ni statik lah. Kalau korang letak ke tempat, biasa statik lah. Ni yang statik lah contoh rakaman dia. So statik lebih smooth lah, gambar lebih cantik lah. Ini contoh rakaman yang statik, yang tak bergegar lah. Okay. So resolution dia macam saya bagi tahu tadi lah 1080p HD Okay, right. So, say off. So, okay. Itu saja nak tunjuk. Terpulang lah. Untuk file ni, kau boleh copy ke macam mana. Then off. Off macam biasa lah. Kau cabut lah macam biasa. Okay, itu saja. Untuk saya nak tunjukkan untuk pinhole camera recording. Okay, sebarang pertanyaan boleh terus hubungi kita lah. Okay, itu saja. Sekian, terima kasih.